Wahai orang-orang yang beriman, siapa yang mengaku dia beriman, maka dia nampak Allah sedang tengok dia. Siapa yang mengaku orang beriman, dia rasa Allah ikut dia, Allah catat dia, Allah rakam semua yang dia buat. Ini yang kita katakan, kalau ada keyakinan itu, dia ada rasa. Kalau kita kata orang tengok kita, kita rasa kan? Itu ada orang perhati kita lah. Kita mesti rasa. Tapi sayangnya kita tidak merasa sedang diperhati Allah. Kita tidak merasa kita sedang diperhati Allah. Inilah kemalangan yang paling malang. Inilah kemalangan yang paling malang. Maka sekali lagi, wahai orang yang beriman, belanjakanlah. Kalau ada duitnya, belanjakanlah. Ke mana? Ke jalan Allah. Bila ke jalan Allah, bukan pergi Mekah, pergi umrah sahaja. Belanjakanlah, okey? Belanjakanlah di jalan Allah sebahagian daripada rezeki yang telah kami berikan kepadamu. Sebahagian dari rezeki yang Allah beri kepadamu. Maknanya kita kata kita sudah diminta. Kalau zakat 2.5% sahaja. Kalau sedekah terpulang berapa banyak nak bagi, berapa pendek nak bagi, berapa sikit nak bagi bila, nak bagi ramai, nak bagi sikit dan sebagainya. Allah minta kita memberi sebahagian daripada rezeki yang ada, yang Allah bekalkan kepada kita. Bermakna tak boleh makan sendiri-sendiri. Kita harus berkongsi. Ini hidupnya bermuafakat. Bila kita kata berkongsi, maknanya berilah dalam bentuk apa pun. Ada kongsi adik-beradik, ada kongsi anak buah, ada kongsi jiran, ada kongsi keluarga-keluarga lain dan sebagainya. Okey, itu yang kata berkongsi. Pertama kita kata, lelaki dan perempuan yang bersedekah tetap akan mendapat, lelaki dan perempuan yang tetap dalam ketaatan, laki-laki dan perempuan yang tak terus bersabar, lelaki dan perempuan yang khusyuk dalam ibadahnya. Semua mereka ini apa yang Allah balas? Laki-laki dan perempuan yang sabar, laki-laki perempuan yang khusyuk, laki-laki perempuan yang tetap dalam ketaatan, laki-laki perempuan yang sentiasa bersedekah. Pasti Allah akan janjikan apa? Pertama, Allah janji ampunan. Allah janjikan ampunan. Ni yang mahal sekali ni. Okey? Allah bagi dia ampunan dan Allah bagikan dia pahala yang besar. Jadi bersedekah ini termasuk dalam satu dari kebaikan yang Allah sudah janjikan bila kita buat, kita akan dapat ampunan. Bahagia kan tidak dapat ampunan? Ya Allah, ampuni kami, ya Allah. Ampuni kami, ya Allah. Kami malu menghadap-Mu dalam keadaan berdosa, ya Allah. Rabbana zalamna. Oh, berbuih mulut baca. Kerana kita merasakan bahawa apa yang Allah bagi itu, okey, lelaki dan perempuan dengan hadiah-hadiah yang disediakan untuk dapat ampunan. Kerana dapat ampunan ini yang paling sulit. Walaupun sebenarnya Allah itu maha pengampun, maha penyayang. Kalau kamu minta dengan ikhlas, pasti Allah bagi. Betul? Maka kita katakan sekali lagi, kalau kita Al-Ahzab ayat dari 35, maka laki-laki yang perempuan yang taat, laki-laki perempuan yang sabar, laki-laki perempuan yang khusyuk dalam solatnya, laki perempuan yang bersedekah, laki-laki perempuan yang buat baik, yang Allah janjikan. Maknanya sedekah termasuk daripada kebaikan yang Allah janjikan. Pertama, ampunan. Kedua, Allah janjikan pahala yang banyak, pahala yang berlipat ganda, dengan syarat yang membuatnya itu, okey, ataupun kita katakan pahala yang besar. Bila Allah sebut besar, besarnya tak sama dengan kita. Okey, pada Allah dunia ni kecil. Pada kita langit je setengah mati besarnya. Bumi je setengah mati besarnya. Tapi pada Allah jentik je, ting. Artinya kecil sangat. Maka sekali lagi bangun kekuatan bahawa Allah mengingatkan kita, laki-laki dan perempuan, laki-laki dan perempuan, laki-laki dan perempuan yang baik, yang taat, yang ibadah, yang sebut nama Allah, yang zikir tak habis-habis, ataupun yang paling yang bersedekah adalah mereka yang dapat ampunan dan mereka yang dapat pahala yang besar. Maka kita termasuk atau tidak? Kita patutnya termasuk dalam itu. Okey, dalam surah Al-Ahzab. Kemudian kita melihat kajian ataupun kajian bagaimana Nabi
Nabi membuat analogi. Siapa yang pemurah, siapa yang kedekut. Okey. Kalau Nabi kata, kalau kita tengok, Nabi kata orang yang dermawan itu dengan dua orang yang masing-masing memiliki jubah. Orang pemurah dengan orang kedekut. Dua-dua ni ada jubah. Ada baju panjang, ada jubah. Okey? Itu cara Nabi nak beritahu. Orang yang dermawan terus-menerus memberi, okey? Dan menginfakkan hartanya, okey? Sehingga jubahnya makin jadi besar. Okey? Jadi jubah yang dipakainya terus melebar. Ini apa yang dikatakan oleh Dr. Aidit Akarni ni, okey? Jadi maknanya lebih jadi lapang. Okey, demikian pula bagi orang kedekut, apa yang nampaknya jubahnya jadi semakin, kita kata jubahnya jadi semakin sempit sehingga kan kita katakan menyempit dan makin menyempit sehingga jiwanya tersendat. Artinya kalau baju dah ketat sangat, ketat, kita dah sendat dah. Jadi Nabi kata orang kedekut tu seperti orang pakai jubah tapi makin lama makin kecil, makin lama makin kecil, makin lama makin kecil. Orang pemurah ini kalau pakai jubah makin lama makin besar, makin lama makin besar. Ini artinya kekuatannya. Dan perumpamaan orang yang membelanjakan hartanya kerana mencari redha Allah dan untuk keteguhan jiwa mereka seperti sebuah kebun yang terletak di dataran tinggi yang disiram oleh hujan. Kita ni yang banyak sedekah, maka kebun itu menghasilkan buahnya 2 kali lipat. Okey. Jika hujan lebat tidak menyiraminya, maka hujan gerimis pun memadai dan Allah Maha melihat apa yang kamu perbuat. Ini surah Al-Baqarah ayat 265. Sebab itu orang pemurah itu orang-orang yang tidak kedekut itu seperti kita kata ladang-ladang kurma, okey. Pertama mendapat redha Allah, kedua ladangnya dijaga, kemudian dapat hasil yang berlipat-lipat ganda. Ini kekuatan yang nak diangkat. Allah gandakan apa katakan pahala dan hasil daripada tanaman-tanamannya. Okey. Sebab itu siapa yang belanjakan hartanya kerana Allah dan untuk keteguhan jiwanya seperti kebun yang sentiasa cantik yang terletak dataran tinggi yang disiram oleh hujan lebat. Artinya pokoknya cantik, buahnya cantik, akarnya menjunam ke dalam tanah sehingga dia menjadi sebagai pokok yang paling kukuh, pokok yang paling segar. Ini kekuatan yang nak dibangun. Menjadikan tangan kamu terbelenggu pada leher. Apa maksud terbelenggu pada leher? Artinya tangannya lekat ke lehernya. Okey? Kerana sebab tangan ini tidak pernah memberi. Okey? Belenggu yang mengikat jiwa ialah bahagian daripada belenggu yang mengikat tangan. Okey? Orang-orang yang kikir iaitu orang yang paling sesak dadanya dan sempit akhlaknya. Sesak dada, cepat sesak dada. Ya Allah, cakap beg duit hilang, mulamak. Kan? Sebab dalam pos mesti banyak duitnya. Kalau kita dah RM10, okey je. Pos lebih mahal daripada isinya. Betul? Kemudian kita kata dia akan menjadi sempit akhlaknya. Dan mereka seandainya mereka sedar, okey. Maknanya kita kata sempit akhlak, buruklah akhlaknya. Okey. Sempit cerianya, sempit banyak benda yang tak cantik lah. Okey. Sesak dadanya, nak bercakap pun susah. Saya nak marah. Orang sesak dada. Okey. Mereka adalah orang-orang yang kikir dan atas kurniaan-kurniaan yang Allah berikan kepadanya. Apa sebab dia orang ni kedekut? Kerana mereka tidak tahu. Kalau mereka tahu bahawa bersedekah itu merupakan pahala yang paling baik, pasti mereka akan berebut-rebut. Okey? Pasti mereka akan berebut-rebut untuk melakukan kebaikan itu. Sebab bila sudah melihat apa kebaikan-kebaikan yang ada pada sedekah telah dia berada di alam mahsyar, maka baru dia tahu, Allah, aku adalah manusia paling rugi kerana tidak bersedekah semasa di dunia. Maka sekali lagi, tanyalah hati, tanyalah jiwa, tanyalah perasaan, tanyalah iman.
bahawa apa yang aku sedekahkan ni adalah saham untuk aku, bukan saham untuk orang lain. Nak dapat pahalanya aku, bukan orang lain. Okey, boleh? Maka latih diri untuk senang memberi. Okey.